satu, tiga nasi lempar. Tiga. Oke. Ya pak. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam Assalamualaikum, ni saya dengan daddy saya dekat rumah anak yatim dekat Johor Bahru. So memberi kita beri iftar dengan mereka dan memberi sedikit habuan untuk mereka. Puasa suami isteri masing. Dah nampak muka Syah lah. Semua dah nampak muka Syah lah eh. Terima kasih. Nak makan?
Jam dekat CIQ. Oh. Pasal suami saya tu dia kerja. Ha. Daripada airport. Apa yang jauh tu, tunggu dia tu balik. Dia duduk. Nak duduk. Terima kasih kak. Kita ada. Sama. Nak sampai. Itulah. Terima kasih lah. Mam kan mak? Ada ikan goreng. Ikan goreng sweet and sour, samosa. Then after that mangga, sayur, kurma. So anak-anak semua dah makan. Kita dah nampak. Wah, Abang Syah hebat ni. Semua dah nampak lah eh. Daddy dah pen muka you. Daddy dah pen muka you. Dah lah eh, dah tengok lah eh, dah no choice. Choice. Apa tak saya ambil kan? Ada lagi ada samosa. Okay, kita nampak seorang dah lama tak nampak Mami Didi kan? Nah, ni Mami Didi. Hai. Hai. Mami Didi, hai. Didi yang pegang kamera terpen dengan Abang Syah kan? Salah kat Didi. Thank you.
Apa salam? Balik ke Singapura. Oh. Bentuk lagi ya. Balik ya. Pas manjang kan dua ni ya. Sebab hati Suzan memandangkan tempat sini, kawasan ni, kalau misal kata you all nak buat sumbangan, I think the best is dekat sini, mama-mama anak yatim. Diorang pun ada jual kuih-kuih. So Abang Syah also advise, maybe it's good that if you buat amal dengan bersama anak yatim, the feeling of memberi makanan iftar dan memberi zakat, alhamdulillah, the feeling is very shock. So you all down. Saat-saat macam ni lah, dia orang boleh dapat. Oh, buka ramai ya. Because if you buat amal yang buat iftar dengan anak-anak yatim, the feeling is different, berlainan. So you all rindu Mami Daddy. Eh, terima kasih for the stars. Nah, rindu dengan Mami Daddy. Mami Daddy ada, sentiasa ada bersama. Hanya kurangkan live saja. Kurangkan live saja. So korang dah nampak Abang Syah skyline Malaysia. Kan orang cakap orang Malaysia. Ya. Saya nak tanya soalan. Ya, baiklah. Baik. Jadi, saya suruh nak anaknya tu. Pagi nak tanya lagi. Kita kena naik tangga. Bila nak pergi suruh. Tak, tak. Dia bagus tu. Dia rasa sempat saya gerak. Saya pun tidak masih. Teruskan. InsyaAllah. Ada pasal-pasal yang berikutnya. Terima kasih. Sama-sama, insyaAllah. Dalam kenalan dia bagi kita. Saya Haji Hindun. InsyaAllah. Terima kasih ya. Datang. Okey, Puan. InsyaAllah. Terima kasih ya. Selama. Minta diri dulu ya. InsyaAllah. Terima kasih. Kalau kerja penat. Sebenarnya pakai dia insan. Tak ada makna. Waalaikumsalam. Nice, nice. Suka kacau Syah kan? Ini dia sebelah. Salah kameraman. Kameraman bapak saya dalam kipen. Dah punya pecah lubang.
dah panggil dia tak dengar. Muka macam selebriti. Selebriti tak laku. Selebriti tak laku. Diorang ada about 110 anak-anak di di sini. 110. Semua cute. Betul, betul. Betul, Wak Din, betul. Abuan dia makan, abuan tu lah. Abuan tu tak beri. Makan lagi. Makan lagi, abuan tu tak beri. Hamper kita beri. Hamper kita bagi apa? Apa dia bagi apa? Kat management. Muka macam Elfie Ismail. Macam-macam lah korang. Jadi live eksklusif, betul, live eksklusif. Jadi ketawa jap. Tengok daddy Daddy dengan mami. Ni daddy mami. Pejam mahal. Siapa Syam ya? Tu abang Syah suami Kak Susan ke handsome lah. Kak Susan and abang Syah smile please. Abang Syah susah nak smile lah. Tu tak cuci tangan dia. Duduk muka garang tapi kelakar orangnya. Sudah kemas. Dah. Bagi tadi di sini kan. Semak. Mami and daddy pun sedun-dun. Saya mana bawa beg? Saya pergi cuci tangan sekejap. Apa sayang? Okay. Macam muka Syah Ibrahim sikit. Kan saya dah cakap. Ini orang Malaysia lah. Banyak orang cakap dia orang Malaysia. Perbualan orang Malaysia. Dia side muka pelakon Syah. Sudah tahu lah kan. Mami. Ni. Bapak pergi taruh kamera. Dan semua orang dah nampak muka Syah. Ya. Yeah. Nah, mak. Macam mana, mak? Sayang pergi, sayang come back. Mak, dia orang cakap. Syah macam orang artis. Dek, kakak balik dulu eh. Okay. Sama. Jaga diri baik-baik. Nasib masuk live kalau tak terlepas. Nice. Sweet ya, mam. Selamat berpuasa nanti. Okay. Saya tunjukkan gambar saya. Syah dia tak macam saya. Okay. This is my dress. Ini Syah belikan. Tapi yang ni lagi handsome kak. Yang mana? Yang ni lagi handsome, betul, confirm. Yang ni lagi handsome.
Yes, muka your hubby macam Syazwan pelakon popular. Cik, apa khabar? So, yang mana handsome? Muka Kak Susan berseri-seri semenjak dah kahwin. Cinta dia dah jelas lah kan? Okay, jap. Tengok eh. Saya memang suka cermin. Nampak? Sekejap. So dia macam dress dia. Nampak? Dress dia. Macam gini. Tudu. Yang barulah yang lagi handsome. Ya ke? Yang baru ni handsome ke? Handsome tak? Handsome kan? Sama cantik, sama padan. Makin cerah kulit Susan. Sis nak tengok muka Abi. Alhamdulillah, I'm so happy. Nak tengok muka Abi. Kita tengok apa dia buat eh. Tengok apa dia buat eh. Kasut sama. Ingat tak tadi saya ambil gambar kasut sama. Yang barulah handsome. Mestilah. Yang baru handsome eh. Dah kurus sis, thank you. Nice comeback. Never back down akak, terbaik. Alhamdulillah. Ni baru lagi nampak sepadan dengan Susan. Oh ya ke? Sepadan dengan saya ke? Confirm. Ni lagi sepadan eh. Apa sayang? Dia kata I dengan you lagi sepadan. Ni lagi handsome. Yang penting baik hati. Memang baik hati, sabar, matang dan tahu membimbing keluarga. InsyaAllah. Jona nak you dengan I kat dalam sesama. Ha? Dia nak sama-sama kat dalam. Sama-sama tak payah apa? Sama-sama apa? Kenapa? Dia nak kita muka sama-sama kat dalam. Tak payah. Nak dia nak tengok berapa handsome dan berapa jambu. Berapa handsome. Dia kata berseri-seri. Muka you dengan I nampak? Kata dia. Yang baru yang penting dapat bimbing hingga ke jannah insya-Allah. Semoga kekal di jannah kat Susan insya-Allah. Dia tak nak tengok muka, dia tak nak masuk dalam. Kau tengok. Masalah. Kau tengok. Inilah Abang Syah Skyline. Yang baru muka kacukan lagi. Korang tak boleh, jangan. Aku jealous, Ras. Ras, kau jangan Ras. Aku, Ras. Aku tak boleh. Ini tak boleh. Aku jealous. Terang-terang aku jealous. Korang cakap-cakap gini aku jealous. Tak boleh. Ni aku yang punya. Faham? Yang penting matang yang baik. InsyaAllah. Yang penting ada kerja tetap. Kerja tetap. So korang kat airport korang boleh nampak lah muka. Tapi memang hari ni memang kita sengaja. Syah kata okay, it's time to show my face. Betul-betul serius ya Abang Syah. So scared. It's okay Susan, his character like that. Ya, important dia hormat. Ya, correct. Tengok eh macam mana dia berbual dengan bapak saya. Ras, jangan eh. This is mine eh, Ras. You have yours. Macam Pak Arab memanglah. Ini ada kacuk. Ini kan ada kacukan campur. Bapak, jangan ketawa, Pak. Asal, Bapak. Muka serius lah, Abang Sky. We scared. Yalah, dia serius. You scared. I also scared. Muka serius lah, Abang Sky. Serius kan? You takut. You think I tak takut. I pun takut. I dengan dia pun I takut. Dia bising. Marah. Saya doakan. So korang dah nampak. Handsome daddy pakai baju kurung. Mami cantik berhijab. Mana Susan kenal? Mak, Maram dengan Maram dah kenal Syah umur Maram berapa, Mak?
14. 14. Ha. Ah, secondary. Tengok, mak saya pun ingat macam mana. Kena dengan Kak Susan very padan. Handsome kan? Handsome. Actually, muka serius ni bagus sis. Orang segan sikit. Memang. Actually, dia very... he's a very serious person. He's a very serious person. Salam Kak Susan. I miss you so much. Hi, Titi. Dapat rumah anak yatim lah. Itu memang serius. Ayang. Sini ya. Sayang. Ayang. Sini lah, ayang. Mari lo. Pucuk-pucuk sabar. Saya nak tengok muka ayang dengan you sama-sama. Ayang. Dia susu aku, kau tengok. Sayang. Kau tengok dia lap. Kau tengok. Sayang. Sayang, ambil kau. Sekali je diorang minta. Permintaan tak payah dengan orang. Kalau nak permintaan, 1G. 1G? Sikitlah, sayang. Sini, main dengan muka dengan saya. Mari, sayang. Ayang. Daddy. Mari, sayang. Sekejap je. I jarang ikut your life. Since bila you and lap kereta pula abang. Ah, ramai ayang saya. Jut. Handsome tak. Bagus aku duduk dalam. Kau tengok lah. Bagus duduk dalam. Tengoklah. Masalah. So, macam mana? Macam mana guys? Kak. Dah pak. Dia tak nak tunjuk muka dia. Syah, dia tak nak. Macam mana? Okey, bapak masuk dalam mah bapak. Ah, ni bapak saya. Ah, bapak saya okey sporting. Bapak, daddy. Hello. Ah, ni daddy okey. Tengok mami. Mami okey. Okey, assalamualaikum. Ah, ni mami okey. Wah, dah. Ada muka mahal baiklah. Perut dia boncit sikit. Ha, korang yang agak-agak. Tak baik sih korang. Hai sayang. Love you. I love you. Love you. Hello daddy. Orang ramai kata. Okay, korang ramai-ramai. Hello daddy. Handsome tak? Sky is shy. Sekejap. Baik aku. Hai sayang. Tengok dia belikan saya SpongeBob. Hi handsome. Hi daddy. Kita nak baca sekejap. Tuan kena drain. Mami pun lawa. Aku salam pakcik and makcik. Abang Syah mok-mok sombong. Dia tak sombong. Ni daddy baru ke? Eh, Nafal. Alah, daddy baru. Hello. Okay, kejap. I need to see the side mirror. Okay, sorry daddy. Sorry sayang. I love you. Orang nak balik kerja kan? Dia boring. Waalaikumsalam. Tak, bukan. Dia bukan injur rumah. Dia orang biasa saja. Orang biasa-biasa je. Dia look very low profile. Sudah kak, kau standby balik. Kau yang merajuk. Dia marah nanti. Dah iras-iras Ali Putih. Ali Putih lah pula korang. Waalaikumsalam. Okeylah, respect decision. As long as he treats you well, insyaAllah. Muka garangnya, Susan. Oh, salam kat Susan. Dah lama tak join yang live.
Lawa mami pakai hijab. Susan, body jaga jangan kasi gemuk, okey? Tak, saya dah naikkan badan. Syah tak nak saya kurus. Dia nak saya gemuk. Dia nak saya balik 100 kilo. Waalaikumsalam. Hai Rozihat. Tak adalah Ali putih jauh beza. Waalaikumsalam. So ni kita nak balik ke Singapura. Wow, nari bonus. Bonus eh? Nampak muka cik abang you yang baru. Semoga si Susan bahagia. Ya, ya, ya. Abang dah jeling-jeling tu kak. Kau diam hari ni. Abang dah jeling-jeling kan? Okay lah guys. Alhamdulillah, happy to see you kak Susan. Hi Dila. So dia macam buat kereta. Dia buat ini abang Syah cakap. Abang kau cakap. Dia jeling pasal buat kereta. Muka fierce, kadang-kadang kuat jealous. Kuat jealous? Tak ada makna. Ha, tak ada makna, tak jealous lah. Dia okay. Yang jealous saya. Saya kaki jealous sekarang ni. Ha. Betul. Saya pegang dia ketat-ketat. Saya jujur, saya jealous. Sebab saya kalau boleh tak tunjuk muka dia. Gelapnya. Gelaplah dalam kereta. Kat sebelah ya. Boleh nampak tu kan? Alah, sikit je, aku buka kejap je. Dari tadi tak bawa kereta pun dah jeling-jeling. Drive safe kak, abang. Kak, dari mana? Kita dari Singapura. Masuk Johor, saya tekan iftar bersama anak-anak yatim. Then now nak balik lah, balik Singapura. Cakap. Sem aja terus kat Susan jealous. Yang garang gini lah yang boleh handle Susan. Handle Susan? Yalah, yang garang je boleh handle saya. Susan makin cantik sekarang. Terima kasih. Jadi mami mana kak? Belakang. Sekejap eh. Ni belakang apa mami daddy? Susan dah boleh letak couple awesome. Hah? Couple awesome? Syah tak nak. Syah tak nak. Syah cakap dia tak suka social media. Handsome abang tapi malu kucing. Ni kucing dia beli kat tu saya. Hati-hati kak, kat luar ramai penyondol. Itulah korang bagi cakap-cakap kan. Saw both of you and your parents hari tu kat Danggabi. Alah, kita jalan-jalan kat Danggabi. Alamak, daddy mami dah macam pengantin baru. Mami daddy dah macam pengantin. Cantiknya mami. Letak awesome Malay couple 2.0. Ada je Raz eh. Maria. Salam semuanya. Waalaikumsalam Kak Saimah. Manis muka mami berhijab. Kak Susan makin berseri-seri muka. Thank you Rozihat. Fairos. Selamat puasa. Lama tak tengok live Kak Susan. Ni okay lah, saya pun dah lama tak berlive. Ramai penyondol. That's why kak, pesan you jangan kasih gemuk. Oh ya ke? Waalaikumsalam Kak Ayah. Nak ke mana? Nak balik Singapura? Allah tu maha baik. Dia temukan yang lebih baik. Ceriakan hidup you yang lalu penuh air mata. Happy for you. Thank you Lisa Adam. Salam Susan and Shah. Waalaikumsalam. Rabak tak kak nak masuk JB tadi? Rabak. Haikal. Ni sekarang nak masuk LG balik jam tak? Tak tahulah. Susan makan apa muka tadi? Nasi. Nak pergi mana tu Susan? Nak pergi isi minyak. Dah isi minyak. Lepas tu baliklah. Your mom macam berisi ya. My mom dah naik badan. My father pun dah naik badan nampak. Semua dah gemuk, dah tembam. Syah lah. Makan. Syah pun dah gemuk. Semua dah gemuk. So itu saja untuk hari ni. So kalau misalkan kata korang ada
ada rezeki lebih, maybe you all boleh sedekahkan dekat anak-anak yatim. For me and Shah, I think we feel that will be better lah. You ada apa-apa nak tu? Tak ada. So will be better lah. Nama saya Tiara Life. Oh, thank you. Tak apa, as long as sihat. Ya, yeah, kita, we are much better now. So, itu saja. Enjoy your day. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. So, Alhamdulillah hari ini bonus untuk anda untuk berjumpa saya dan Abang Shah. Hello, Abang Shah. Dah Skyline Singapore, okay? Bye!